Kerajaan Terengganu menyumbang suntikan dana sebanyak 2.5 juta ringgit kepada Persatuan Hoki Negeri Terengganu tahun ini. Jumlah itu menyaksikan peningkatan RM500,000 berbanding tahun lalu. Exco Pembangunan Belia, Sukan dan NGO Wan Sukari Wan Abdullah berkata penambahan itu bagi menampung perbelanjaan Akademi Pembangunan Hoki Negeri yang baru ditubuhkan. Selain untuk penganjuran sebuah kejohanan bertaraf antarabangsa pada 9 Ogos nanti. Pada tahun ini juga insyaAllah program melalui Akademi Pembangunan Sukan Hoki ditubuhkan dan insyaAllah kita mengharapkan dengan suntikan tambahan kewangan daripada state ini akan dapat merealisasikan hasrat Terengganu untuk apa kata untuk muncul sebagai pasukan yang paling disegani dan